apa sebenarnya yang berlaku selepas kehidupan kita di dunia ini berakhir? Okey, hari ini kita akan cuba fahamkan peta perjalanan roh pada akhir zaman menurut perspektif Islam. Topik ni memang sangat mendalam, jadi jom kita kupas satu persatu. So, persoalan paling besar, apa yang menanti kita semua di penghujung nanti? Tapi jangan fikirkan ni sebagai sesuatu yang menakutkan ya. Anggap je ia macam satu peta, satu roadmap rohani yang rasanya penting untuk kita semua faham. Okey, ni dia peta jalan kita untuk hari ini. Mula-mula kita tengok tanda-tanda kiamat, lepas tu kita masuk ke alam barzah, kemudian kebangkitan di mahsyar, proses pengadilan dan akhir sekali destinasi abadi syurga dan neraka. Jom kita mula. Baiklah, kita mulakan dengan bahagian pertama, tanda-tanda hari kiamat. Sebabnya, sebelum pengakhiran besar tu berlaku, dikatakan alam semesta ni akan bagi hint atau isyarat dulu. Tanda-tanda ni pula ia ada dua jenis. Ada tanda-tanda kecil dan pertengahan. Benda-benda macam kerosakan moral, isu sosial yang mana ramai kata kita dah pun nampak sebahagiannya berlaku sekarang. Tapi tanda-tanda besar ni ha, yang ni lain macam. Ia adalah peristiwa kosmik yang besar-besaran yang betul-betul akan ubah dunia dan ia belum lagi terjadi. Dan antara tanda-tanda besar tu termasuklah yang ni. Cuba bayangkan sekejap Kemunculan Dajjal Turunnya Nabi Isa Lepas tu matahari terbit dari barat Fuh Setiap satu ni adalah peristiwa yang akan menggegar satu dunia Dan ia jadi isyarat yang pengakhiran tu dah betul-betul dekat Ada satu perumpamaan yang sangat powerful tentang ni Dikatakan, bila tanda besar yang pertama itu dah muncul, yang lain akan ikut serta dengan sangat pantas, non-stop. Macam rantai mutiara yang putus, sebiji jatuh, yang lain semua akan ikut gugur satu persatu, tak boleh dihentikan. Okey, dari cerita pasal akhir dunia, sekarang kita beralih sikit kepada akhir hayat setiap individu. Dan ini membawa kita ke fasa pertama lepas seseorang meninggal dunia, iaitu alam barzah. Ayat ni ia bagi satu mesej yang sangat jelas. Dalam Islam, mati tu bukan the end. Ia lebih kepada satu fasa transisi. Macam satu pintu gerbang untuk kita kembali kepada pencipta. Jadi, apa sebenarnya barzah ni? Senang cerita, ia adalah alam penantian. Anggaplah ia macam sebuah ruang menunggu selepas kematian di mana roh akan dapat sneak peek atau gambaran awal nasib akhirnya. Sama ada nikmat atau sebaliknya. Okey, selepas fasa menunggu di Barzah tamat, tibalah masanya untuk satu lagi peristiwa yang sangat-sangat besar. Hari Kebangkitan Semula, di mana semua makhluk akan dihidupkan kembali. Dan macam mana ia berlaku? Dikatakan, dengan tiupan sang kekala yang kedua oleh malaikat Israfil, semua sekali, dari manusia pertama sampai yang terakhir, akan dibangkitkan serentak. Tiada seorang pun yang terkecuali. Lepas dibangkitkan, semua akan pergi ke mana? Ha, mereka semua akan dihimpunkan di satu tempat yang dinamakan Padang Mahsyar satu dataran yang teramat luas yang akan jadi pentas untuk babak seterusnya cuba kita bayangkan sekejap betapa besarnya perhimpunan ini berbilion-bilion roh dari semua zaman, semua bangsa kumpul di satu tempat dan masa itu tak ada pangkat, tak ada status dunia semua sama rata di hadapan Tuhan menanti apa yang akan berlaku seterusnya dan dekat padang masyar yang penuh sesak inilah bermulanya acara utama hari tersebut, proses pengadilan. Proses ni dikatakan ada tiga peringkat utama. Pertama, hisap di mana semua amalan kita, kecil atau besar, akan ditunjukkan. Kedua, mizan iaitu timbangan keadilan untuk amalan baik dan buruk kita. Dan yang ketiga, sirat. Sebuah titian yang menjadi penentu yang semua orang kena cuba rentasi untuk ke destinasi terakhir, tapi dalam keadaan yang tegang tu ada satu sumber harapan. Ia dipanggil syafaat. Ia macam satu bentuk pertolongan atau intercession dengan izin Tuhan di mana para nabi khususnya Nabi Muhammad boleh merayu bagi pihak umatnya. Inilah tanda kasih sayang dan rahmat Tuhan. Okey, bila semua proses pengadilan dah selesai, setiap roh akan diarahkan ke destinasi akhir mereka yang kekal abadi. Jom kita tengok dua destinasi utama ini dan perbezaan antara dua tempat ni memang sangat-sangat ketara. Di satu pihak kita ada syurga, tempat yang penuh dengan kenikmatan yang tak dapat kita bayangkan. Dan di pihak yang satu lagi, neraka, tempat balasan yang penuh dengan penderitaan yang tak ada penghujungnya. Jadi secara ringkasnya, apa faktor penentu? Jalan ke syurga adalah untuk mereka yang beriman dan beramal soleh, manakala neraka pula adalah untuk mereka yang ingkar dan melakukan dosa-dosa besar tanpa bertaubat. Jadi apa gunanya kita tahu semua ni? Sebenarnya, pengetahuan tentang akhirat ni bukan untuk menakut-nakutkan, tapi ia lebih kepada untuk bagi kita kesedaran. Macam satu wake up call untuk kita semua mula bersedia. So, macam mana nak bersedia? Caranya jelas, dengan menjaga rukun-rukun Islam, cuba buat baik sebanyak mungkin, jauhi perkara yang salah dan yang paling penting, sentiasa perbaiki diri dan hubungan kita dengan pencipta. Jadi sebagai penutup, persoalan yang tinggal untuk kita semua fikirkan ialah sekarang kita dah nampak peta perjalanan ni kan? Soalannya, apa langkah praktikal yang akan kita ambil hari ini dalam hidup kita sekarang untuk bersedia bagi perjalanan yang kita semua pasti akan lalui nanti. Baiklah, itu dia kupasan kita tentang perjalanan agung roh di akhir zaman. Harapnya ia dapat bagi kita semua sedikit perspektif dan kesedaran. Terima kasih kerana sudi mendengar.